salah satunya kita ada Super Jumbo Chicken Euro Set. Kita juga ada 2 sparkling juice lime flavor dan ice cream from Nam Wan. So, jom kita try ice cream dulu. Yang ni flavor lotus. Bismillahirrahmanirrahim. Di second, kita try flavor lain. Yang ni macam chocolate chip. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa dia macam sama-sama je. Tak muak lah. Sedap. So I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls, obvious. Okay, so siapa-siapa yang nak semua ni, makanan memang sedap-sedap. Dia bagi 10/10 sebab dia memang cukup dia satu set. Macam KFC, tapi sedap lagi dia KFC. Dia memang sedap-sedap. Nam Wan Korean Store ni memang mantap lah. Lain daripada yang lain. Okay, siapa-siapa yang berminat, nanti Ira akan tag IG Nam Wan. Awak semua boleh DM je dia, kamu nak senyum. Sebab memang rugi do'oh lah kalau saya order ni. Jangan lupa, okay? Get yours now. Bye. Assalamualaikum.